Tanya tuan-tuan dan puan, Malaysia ni ada mahkamah syariah. Siapa berkhaluat kena tangkap, ya? Yeah? Kalau orang terima liberal punya cara fikir ni, maknanya orang nak berzina, nak berkhaluat tu hak individu dia. Kan? Yeah? Antara orang, antara pihak yang mula-mula terima akibatnya, pihak jawatankuasa ni ialah penguasa lah. Kan? Yeah? Sebab mana boleh tangkap lah. Satu. Yang kedua, apa ni, kad pengenalan kita ada tulis Islam kan? Jadi penguasa ni boleh tangkap, tengok kad pengenalan Islam ke tak Islam. Kalau Islam boleh tangkap kan? Kalau tak Islam mana boleh tangkap? Ada permintaan pokok liberal ni minta supaya buang perkataan Islam ni. Ini satu cara dia. Cara dia bila tangkap, dia kata dia bukan Islam. Ya, jadi penguasa akhirnya tak ada siapa nak kena tangkap, tutup larangnya mahkamah tu dan sebagainya. Jadi itu setiba sikit, wallahu a'lam.